Hi guys, I just want to do a quick review towards my this tablet drawing that I use for my online class. I just bought a few weeks ago and it's really good. And it's fantastic actually. See? So guys, I've been using this for a few hours for my online class and it's really fantastic, especially for the pricing battery-less pen. Nothing can beat its price. And yeah, it's really fantastic bonus and it's highly recommended, okay? Hai, Assalamualaikum kepada pelajar-pelajar tingkatan 5. Saya Cikgu Shamimi akan mengajar subjek matematik bagi tingkatan 5. Okey, untuk kelas kita yang pertama ni, kita akan memasuki bab 1 iaitu asas nombor. Jom kita terus kepada bab 1 iaitu asas nombor. Okey, kenapa kena belajar asas nombor? Awak kena tahu ya, tujuan bab 1 iaitu untuk memahami dan menggunakan konsep nombor dalam asas suku. Okey, kita teruskan dengan asas 2. Okey, asas 2 merupakan nombor-nombor yang menggunakan di dalam kelas. Apakah kedudukan awak di dalam kelas? Baris yang keberapa? Laju yang keberapa? Senang Cikgu Awan ambil kedatangan. Okey, tak payah nak panggil-panggil nama. Okey, baris ni. 2, 1, siapa? Baris 3, 4, siapa? Itu kita apply dalam kehidupan kita lah. Okey, kedudukan. Bukan saja kedudukan di kelas, tetapi kedudukan di mana-mana. Senang.